Hai guys, 7,857 lagi kes harian tertinggi hari ini. Semakin hari, semakin meningkat. Apakah komen anda tentang strategi yang kerajaan sedang guna bagi fight kes COVID di Malaysia ini? Komen kat bawah video ini. Dalam video ini, saya nak kongsi satu berita yang interesting, iaitu apa yang susah sangat kerajaan nak bantu rakyat. Ahli Parlimen Bukit, Mertajam, Steven Sim justeru berkata dalam keadaan getir, sebegitu sepatutnya kerajaan bertindak dengan lebih lagi untuk membantu rakyat. Beliau berkata, keengganan kerajaan mengarahkan pelaksanaan moratorium secara automatik jelas membuktikan bahawa percayaan lebih mendahulukan kepentingan tauke bank berbanding rakyat dan sektor perniagaan kecil dan sederhana negara. Apa yang susah sangat untuk sektor ini mengobarkan 6.4 bilion ringgit demi membantu rakyat yang sedang terhimpit oleh ekonomi ini, kata